ni saya akan buat McDonald's chili ni ping ping pong cun. Okey, ni kawan saya dan ini kawan lama saya, dia nak untung juga. Okey, jom kita start. Okey, jom kita buat. Kita nak buat makan ni challenge. Kalau dah habis makan ni, kena kira sampai 100, okey? Okey, tak boleh minum air. Challenge. Oi, terluka. Kita dah buka. Paling tak boleh budak-budak tak boleh makan. Start darjah satu je boleh. Belumlah. Korang kena subscribe channel dia. Nova Movie 2 1 2 3 4. Okey, subscribe channel saya juga. Untuk like, comment, share and subscribe. Okey, jom kita mula. Kau dah habis bagi tahu tau? Dah habis. Lagilah. Dah habis. Macam mana buat? Ish, dia habis lah. Kumpul ke tak? Dah. Buang. Kena kira sampai 100. Buang dulu. 1, 2, 3, 4. Oh, pedas guys. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Saya give up guys. Saya tak boleh. Saya tak boleh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Asi, kita nak masuk 20. 25, 26. Saya dah 29. Kira kat sana. Kira kat sana. Kira tanpa kamera. Kira kat dapur. Okay. Bye. Jangan untuk like, comment, share and subscribe. Don't cry and always play card. Bye-bye. Boo!